Pak Cik jumpa Jimmy. Bawa kau si. Pak Cik. Jahat ni. Oh. Eh Jimmy. Jimmy. Eh Min. Oh no, oh no, oh no, oh no. Min. Min datang selamat. Lama. Min. Alamak. Alamak, pistol ni keluar. Alamak. Baik, saya pergi ni lah. Baik, pistol ni kat luar tau. Min yang mana? Tu ha. Nampak dah. Tu. Dah sengit kepala dah tu. Oh, dah sengit kepala dia. Aduh, oh. Alamak gaduh lah ni. Kesian. Oh no. Oh, cangsing dah. Abang Long, Abang Long dah sengit kepala. Oci, Oci mengadu, Oci mengadu. Kejap. Baik, Din. Tembak, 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 tembak Jimmy, tembak Jimmy. Tembak Jimmy, tembak Jimmy. Tembak Jimmy. Aduh, pistol tak ada air pula. Pistol tak ada air. Isi air cepat, isi air. Min, tak mau gaduh ni. Min, Min, no, Min. Min. Dah, dah tembak ni, Jimmy. Ha? Jimmy. Tak mau gaduh lagi. Jimmy, jangan gaduh. Ui, garangnya. Ih, mana Min? Mana dia? Okey lah. Min jangan aduh. Garang. Garangnya. Dia. Kalau tak dia tunggu Min keluar dari sini.